Cuy, paplex cuy. Pleksa cuy, pleksa. Bos, paplexa bos. Nice one. Para lindut mah. Sini terus. Masa mau buka video. Masa kuning. Masa kuning. Tayo mau. Oke. Kurang lebih lagi. Pin ko. Bilang ako yung bala sa pin. Kabut, kabut. Ano? Ikabot ako ano mo. Go! Pin, pin. Pina, pina. Chase, chase, chase. Chase. Relax. Hey, tak kira muka mutu, orang si muka mutu tu. Hey, kayu. Pis street lah. Pis street tenggeri ba. Jatuh ni. Run. Ayo, kembali. Dah, okay, muka mutu mutu. Pula, pukul ni kuan. Relax, bro. Flex up, flex. Nak. Okey ramu dia, tak kilit kilit. Okey ramu dia. Okey. Berapa? Kamu dia, okey ramu dia. Okey ramu dia. Aina ada dia, Aisa. Ayun. Kenapa Aisa? Apa apa? Ini mah gahai dari. Tujuan. Mas, kamu. Mas, kamu.